Setakat pada ketika ini, saya boleh maklumkan seramai 14, 14 jemaah haji Malaysia yang telah kembali ke rahmatullah. Dan kesemua, kebanyakan daripada mereka yang telah meninggal dunia ini terkena menghadapi masalah pernafasan di paru-paru. So, jadi kebanyakannya adalah berkaitan dengan serangan kuman di paru-paru. Itu yang majoriti lah dengan itu. Termasuk juga dengan serangan jantung. Tapi majoriti mereka adalah mengalami masalah pernafasan di paru-paru. Alhamdulillah, pihak hospital Arab Saudi dan juga tabung haji, petugas-petugas tabung haji telah membantu waris kepada almarhumah dan almarhumun yang telah meninggal dunia ini. Dan waris-waris mereka seperti biasa yang berada di tanah air juga telah dimaklumkan. Dan saya bagi pihak pengurusan tabung haji juga mengucapkan takziah kepada waris dan ahli keluarga mereka yang telah meninggal dunia di bumi Makkah ini. Dan kita sama-sama doakan agar mereka ini akan dimasukkan di kalangan mereka-mereka yang solihin dan juga solihat.